TV KPM Alamak, macam mana ni? Acara tu penting Lagi 3 hari Mana sempat nak cari tukang jahit nak bawa baju Eh, macam mana tukang jahit je tu? Uh, assalamualaikum Puan Waalaikumsalam uh, yeah. Tukang jahit ya, Puan Ah oh, sebenarnya saya tak jahit. Tak jahit baju dewasa tak jahit puan? Tak, tak jahit. Saya sebenarnya oh. saya mengajar. Hmm, ah, mengajar. Ah, mengajar Tajuk ah, ah, mata pelajaran hmm. rekaan dan jahitan pakaian. Oh, lah ni. Ya saya, saya. Oh, ingatkan tukang jahit. Maaf ya, saya tengah cari tukang jahit. Maklumlah ada acara penting pula lagi 3 hari. Eh, kejap. Ini cikgu Sabar ya ke? Yes, ya saya. Yang untuk sukses didik TV yeah, tu. Betul. Oh, ingatkan siapa tadi. Maaf baru perasan pula saya. Ha cikgu sebut pasal sukses SPM 2021 kan. Saya rasa ah sedang elok cikgu. Waktu untuk kita masuk kelas. Ah jom oh. cikgu. Okey, jom. Ha ah, jom, jom. Saya okay. rasa mana kawan saya tadi. Ha ah, kat sana cikgu. Ha ah, okay, ah, tu okay, tu, okay. tu dia. Ha ah, eh saya... Assalamualaikum, sejahtera. Hai semua. Anda sedang menonton sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Saya Nisaki akan menemani anda selama satu jam ini. Peringatan kepada semua yang menonton, jangan lupa untuk kekal menjaga SOP dan patuhi peraturan yang telah ditetapkan walaupun telah diberikan kelonggaran di dalam melakukan aktiviti-aktiviti di luar. Jangan lupa untuk pakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan penjaga pembasmi kuman apabila perlu baiklah murid-murid semua yang menonton jom kita persilakan kita ada cikgu Sawariah dari SMK Dato Said Ahmad Kuala Nerang Kedah apa khabar cikgu alhamdulillah sihat Terima kasih kerana kembali bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM untuk sukses SPM 2021. Seperti biasa hari ini kalau dengan Cikgu Soba mestilah kita nak belajar uh, mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Betul tak Cikgu? Betul, betul, betul. Ya Cikgu saya nak minta Cikgu untuk perkenalkan diri sedikit lah kepada murid-murid yang menonton kami di Didik TV KPM dan apa tajuk kita hari ini Cikgu? Silakan Cikgu. Okey, uh, nama saya Sobariah Betty Chuhari. Hmm. Uh, Mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Ahmad, Kuala Nerang. Dan hari ini kita akan belajar tajuk pakaian kanak-kanak. Pakaian kanak-kanak? Ya, betul. Wah, saya tak sabarlah hari ini, cikgu. Sebabnya kan saya ada anak buah perempuan. Oh, kalau pakaian kanak-kanak ni kita boleh bayangkan coraknya yang cantik, warna comel-comel. Okey, nampaknya cikgu, saya sebenarnya tidak bersorangan. Sebelum kita nak jemput murid-murid, saya nak jemput cikgu dahulu untuk kita sama-sama sanitasi tangan. Silakan cikgu. Ha, saya pun kena undur sikit untuk menjaga penjarakan fizikal. Baik, terima kasih. Kemudian saya pula yang di rumah walau apa pun anda lakukan pastikan anda bawa uh, gel pembasmi kuman yang bersaiz poket mudah untuk digunakan di mana sahaja. Sekarang ni kita dah pun lakukan SOP, dah jaga penjarakan fizikal. Jom cikgu saya nak panggil rakan-rakan saya dari SMK Datuk Syed Ahmad Kuala Nerang Kedah. Mana dia murid-murid kita? Hai! Apa khabar? Wah, nampak ceria, tersenyum manis masing-masing. Jom Cikgu, saya nak minta mereka untuk perkenalkan diri. Kita akan mulakan dengan Jen Yee. Silakan Jen Yee, perkenalkan diri anda. Hai, saya Zatra. Nama saya Jen Yee. Uh, Cita-cita saya nak jadi pattern maker. Wah, pereka pattern ya. Wah, saya sangat-sangat teruja sebab ini pertama kali saya jumpa seseorang yang nak jadi uh, pereka pattern pakaian. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada Iman. Silakan Iman, perkenalkan diri anda. Nama saya Iman Sofia Binti Ismail. A uh, cita-cita nak jadi usahawan dalam rekaan fashion. Baiklah, terima kasih Iman. Seterusnya kita ada kita ada Izuna. Silakan. Hai, nama saya Nur Izuna Binti Safli. Cita-cita saya ingin jadi braka fashion yang terkenal. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada Aisyah Nabila. Silakan. Hai, nama saya Shana Bila Binti Ismail. Cita-cita ingin menjadi perunda fashion terkenal. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada Syaza. Silakan Syaza, perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Nishazah Ibnina binti Muhammad Shaliman dan cita-cita saya ingin menjadi perikah fashion. Baik. Seterusnya kita ada Alisha. Silakan Alisha. Hai, nama saya Alisha Nadia Namitir Azizan. Cita-cita saya ingin menjadi usahawan dalam bidang fashion. Baiklah itu dia cikgu Keenak-enam murid Dari SMK Datuk Syed Ahmad Kedah Mereka semua ni kan Kita dapat lihat cikgu Bercita-cita Nak mencubukan diri Dalam bidang Perniagaan fashion Wah saya ucapkan Selamat maju jaya Dan hari ini Kita ada satu tajuk Yang sangat-sangat menarik Iaitu pakaian Kanak-kanak Cikgu saya nak tanya cikgu Apa lagi yang kita Nak pelajari hari ini Dan apa yang kita Nak capai pada hari ini Okey hari ini Kita hmm. nak belajar nak menjawab soalan. Ha. ha, itu itu yang kita nak sangat hari ini kita mm -hmm. nak belajar teknik nak menjawab soalan bahagian A dan bahagian B Baik. untuk SPM 2021. Baiklah cikgu, saya minta murid-murid di rumah semua bersedia sebelum itu saya nak tanyalah kan cikgu murid-murid kita ni apakah pandangan mereka tentang topik hari ini ataupun tentang mata pelajaran kita pada hari ini? Mungkin kita boleh tanya pada Aisyah. Silakan Aisyah, apakah pandangan anda? Uh, saya dapat mempelajari tentang jenis-jenis fabrik untuk membuat uh, rekaan kanak-kanak. Hmm, baik, terima kasih. Seterusnya kita tanya Syaza, apa pendapat Syaza tentang topik kita ataupun mata pelajaran kita pada hari ini? Uh, saya dapat mengetahui dan belajar cara menjahit pakaian kanak-kanak. Uh, mereka nak mengetahui cara menjahit pakaian kanak-kanak. Baiklah, seterusnya uh, Alicia. Silakan Alicia kongsikan pendapat anda. Hmm, saya dapat mengenali pelbagai jenis kola yang digunakan pada baju kanak-kanak Baiklah, nampaknya mereka ni dah tahu dah ha, apa yang kita uh, nak pelajari dalam topik ni Dan hari ini kita khususnya nak menjawab soalan Baiklah, saya pasti mereka semua dah bersedia Kalau murid-murid dah bersedia yang di Google Meet, boleh tak bagi Kak Nisa double thumbs up Ya, yeah, bersemangat murid-murid di rumah pun diharapkan double thumbs up juga, sediakan apa-apa yang patut untuk sesi kita pada hari ini sama ada buku nota ya cikgu atau buku teks sekiranya ada, yeah, okay. uh, pen, kertas dan saya pasti cikgu Sobang mesti nak kongsikan tips-tips yang orang kata apa rahsia-rahsialah uh, untuk menjawab kertas SPM 2021. Baiklah sebelum kita teruskan dengan sesi kita pada hari ini, jom kita nak berhenti rehat seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Kembali menonton Didik TV KPM bagi sukses SPM 2021. Hari ini mata pelajaran kita rekaan dan jahitan pakaian bagi topik pakaian kanak-kanak bersama dengan Cikgu Sobariah atau dikenali dengan nama Cikgu Sobar serta murid-murid dari SMK Datuk Syed Ahmad Kedah. Baiklah, saya pasti murid-murid di rumah semua sudah bersedia yang di Google Meet pun mereka dah bersedia. Jom kita teruskan sesi kita. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Okey, hari ini kita mula ya. Mm -hmm. Sihat semua kan? Alhamdulillah. Okey, kita mulakan. Uh, tajuk kita pada hari ini ialah... Uh, pakaian kanak-kanak. Mm -hmm. Jadi seperti yang kita tahu... Kanak-kanak ni dia... Uh, semua orang nampak kanak-kanak comel kan? Betul. Memang comel. Kanak-kanak mm -hmm. memang comel. Jadi... Kanak-kanak uh, sentiasa menarik perhatian. Mm -hmm. Jadi... Uh, jadi kalau kita nak nampak lagi menarik... Kita kena... Aa, pakaikan pakaian yang sesuai untuk kanak-kanak tersebut. Okey, pakaian yang ringkas, selesa dan direka untuk memudahkan pergerakan. Hmm. Aa, kita tak boleh buat pakaian yang ketat-ketat untuk kanak-kanak. Yeah. Ketat ni maksud dia ketat yang nak bergerak pun tak boleh. kanak-kanak hmm. suka berlari, hmm. Aa, kan melompat. Jadi pakaian yang direka untuk kanak-kanak ni mestilah pakaian yang selesa. Aa, selesa. Okey. Kemudian kita tengok uh, sekarang ni ah uh, ibu bapa sekarang ni suka sangat memilih pakaian yang uh, yang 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 menampakkan anak-anak itu lebih uh, berperwatakan lebih menarik mm -hmm. uh, lagi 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 cantik baju Betul. anak tu nampak lagi comel. Ah yeah. uh, okey kan? Uh, kemudian uh, jadi ibu bapalah yang akan uh, membentuk perwatakan anak-anak tersebut. Okey. Uh, pakaian yang dipakai oleh kanak-kanak berusia 2 hingga 10 tahun ha, hmm. Yang hari ini kita nak kita nak belajar ni tentang pakaian kanak-kanak an, uh, umur antara 2 hingga 10, 10, 10 tahun, tahun. Uh, Kemudian uh, dalam pakaian kanak-kanak ni sekarang ni saya memilih uh, dunia fesyen kanak-kanak perempuan hmm. uh, Sebab uh, dunia fesyen kanak-kanak perempuan ni lebih luas berbanding kanak-kanak lelaki. Betul. Jadi untuk hari ini kita akan belajar tentang pakaian kanak-kanak perempuan. Baik. Okey. Okey seterusnya. Okey ciri-ciri yang ada pada pakaian kanak-kanak yang pertama lengan. Selalunya lengan gelembung. Lengan gelembung ni dia lebih lebih menarik. Hmm. Okey sekarang ni aa, sekarang ni lengan gelembung aa, tengok dekat ah uh, patung yang saya bawa ni pun ha, dia dia pun pakai lengan. Ah ya. uh, lengan gelembung juga. Okey, seterusnya lengan dah habis, ada lengan yang kita boleh pilih lengan yang lebih besar, hmm. lemai lengan yang ah uh, lengan kalau nak kanak-kanak tu selesa untuk contoh untuk aktiviti riadah, hmm. uh, lengan tu tak bolehlah guna lengan gelembung. Ah uh, hmm. jadi berdasarkan situasi, Baik. kalau ah uh, lengan ini untuk gaun kanak-kanak hmm. memang sangat sesuai. Betul. Okey, seterusnya. Kemasan garis. Kemasan garis leher. Anak-anak. Hmm. Uh, uh, Anak-anak. Um, Anak-anak boleh kita gunakan. Hmm. Kemasan garis leher yang berbentuk lapik berbentuk. Hmm. Ataupun. Poler. Poler ha, ni macam-macam poler -macam kita boleh guna. Hmm. Ha, nanti. Nanti. Akan ada Kita sama-sama lihat nanti aa, Kita sama-sama lihat nanti Kola-kola mm. Dalam soalan kita nanti Okey, Untuk hari ini Untuk Untuk aa, Ciri pakaian ni mm. Kita ambil Kola Peter Pan Kola oh. ni Sangat selesa Untuk Kanak-kanak mm. Okey Kemasan garis leher aa, Kalau tengok yang dekat Patung ni aa, Dia pakai aa, Kemasan garis leher Lapik berbentuk Lapik berbentuk aa, Lapik berbentuk oh. Jadi aa, Itu adalah salah satu kemasan garis leher. Baik. Okey, seterusnya belah dan kancing. Hmm. Belah adalah untuk uh, memudahkan pakaian itu dipakai Dipakaikan. dan ditanggalkan. Hmm. Jadi kancing pula adalah untuk menutup, menutup. belah. Okey, hmm. fungsi belah dan kancing tu a uh, inilah memang sangat sangat biasa ada uh, pada pakaian kanak-kanak. Ciri-ciri oh. oh. kanak-kanak tu mesti ada belah dan, dan kancing. kancing. Kalau tidak pakaian tu nak pakai susah. Ha betul. Ha, hmm. ha. Okay, ha. selain daripada lah nanti ya cikgu. Ha selain daripada kancing a uh, yang ni namanya ialah butang dan lubang butang. Mm -hmm. Selain daripada ni kita boleh gunakan zip. Zip. Ha wow. zip. Contoh macam di tangan saya kan cikgu? Ha ya. Ha, ha yang, yang ini menggunakan ha. zip ha. di bahagian belakang. Patung depan ni yang ni pun dia pakai zip juga zip di bahagian belakang sampai ke bawah. Okey supaya senang pakaian dipakai dan ditanggalkan. Hmm. Okey. Aa, yang berikutnya ini memang nak bagi cantik gaun kanak-kanak mesti ada penghilang gelembung penghilang keduk lepas ha hmm. dia buat kedut di bahagian pinggang tu hmm. supaya nampak lebih selesa lebih cantik lagi jatuhan gaun itu nampak lebih comel ke bawah. lagi ini. comel okey lagi comel orang yang memakainya ya yeah. <laughs> okey seterusnya aa, kita kita tengok penyudah tepi penyudah hmm. tepi ni ialah Penghujung kepada pakaian tu untuk oh. mengemaskan hujung pakaian hmm. ah yang ni dia aa, kita boleh dapat penyudah tepi aa, sama ada lapik hmm. ah ataupun menggunakan kun aa, pita jalur seron tepat aa, dan aa, boleh menggunakan renda renda aa, contoh renda tu ada juga atas meja yang tu yang ini ha. cikgu ya ya ha, itu adalah aa, kita boleh jadikan dia sebagai penyudah tepi penyudah tepi, tepi. Ni, baik hmm, okey Ha, seterusnya kita belajar tentang okey fabrik. Ha nak paka, nak buat pakaian kanak-kanak mesti fabrik yang, mm -hmm, yang sesuai dengan kanak-kanak. Mm -hmm. Okey contohnya fabrik kapas, fabrik linen. Ha, ini adalah fabrik yang diperbuat daripada bahan semula jadi. Mm -hmm. ha, daripada tumbuh-tumbuhan. Okey kita tengok kapas. Kapas dan linen ni ciri hampir sama iaitu menyerap peluh dan lembapan kita tahu kan kanak-kanak ya. dia lincah dia rasa ha. kan jadi aa, nanti berpeluh kan Betul? jadi fabrik yang sesuai mestilah berupaya untuk menyerap, menyerap peluh dan lembapan hmm. fabrik yang teguh aa, janganlah kita buat baju pakaian kanak-kanak tu fabrik tu bergerak sikit dah koyak Koya. aa, ha aa. jadi kita nak fabrik yang teguh tahan lasak hmm. dan menjadi pengalir haba yang baik. Hmm. Ha, kalau panas pun taklah panas sangat yeah, nanti. Dia masih selesa pakai. Ya, yeah, betul. Hmm. Okey, seterusnya. Ha, daun kanak-kanak yang akan dijahit oleh pelajar yang akan dijahit oleh murid nanti ya. Ah ha, ni pandangan hadapan dan pandangan belakangnya. Okey, kita dah kita dah belajar tadi dia ada lengan gelembung. Hmm. Di hujung lengan gelembung ada calf. Hmm. lepas tu collar peter pan. Aa, bahagian atas ni bahu mendatang lepas tu bawah ni kedok lepas ha ni bahagian belakang ada tali ha oh. macam ni juga dia ada tali hmm. dan aa, butang dan lubang butang yang ni belah dan belah kancing tadi ni belah ha. dan kancing tadi jadi ha ni untuk memudahkan pakaian dipakai dan ditanggalkan okey seterusnya okey dah nak buat pakaian mestilah mengambil ukuran, ukuran. badan jadi ukuran badan yang perlu diambil hmm. ialah bahagian bahu, bahu. keliling leher, hmm. dada, labuh baju, labuh lengan dan keliling hujung lengan. Okey, kita nak ambil ukuran badan dengan apa? Dengan menggunakan, ah ini dia cikgu, pita ah, pengukur. Itu pita pengukur. Ah, ah, baik. Yang di tangan saya okay. ni nasib baik saya kenal. Nasib baik boleh jawab. <laughs> yeah. Okey. Okey, eh? kita tengok yang berikutnya. Uh -huh. Selepas kita mengambil ukuran badan, kita membuat... ...mendraft pola. Okey, uh -huh. mendraft pola gaun kanak-kanak. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan kepingan pola... ...yang perlu disediakan oleh uh -huh. murid-murid. Okey, yang pertama, aa, yang atas sana tu ialah... Aa, ...bahu mendatang uh -huh. ataupun yuk. Bahu mendatang aa, di... Bahagian atas ni lah. Ha, kalau tengok di sini. Hmm. Ah, ni bahu mendatangnya. Oh. Ah, dia ada bahagian hadapan dan bahagian belakang. belakang. Ah, Okey. Ni bahu mendatangnya. Hmm. Lepas tu. Ah, bahagian bawah dia gaun kanak-kanak. Yang kembang ni. Yang bawah tu. Okey. Bersama dengan kita buat ah, tambahan untuk kedutnya. Hmm. Ah, dari kalau tengok 15 hingga 16 tu ialah ukuran tambahan, tambahan. untuk kedutnya. Hmm. Okey. Kemudian ah, bahagian belakang. Macam tu juga dia ada belah di belakang tadi mm -hmm. kita letak butang kan ha yeah. okey kita letak set-set dia punya belah kelepek sama lebarnya mm -hmm. kemudian lengan lengan aa, lengan bahagian lengan okey kemudian ni collar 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 collarnya di sini collar ni kita cantumkan bahagian hadapan dan bahagian belakang. belakang pola kemudian kita lukis pola kita draftkan pola collar di mm -hmm. atas ni kemudian yeah. ada cuff Akak ni kecil je saya besarkan saiz kalau saya kecil ni tu tak boleh baca pula. Yeah. Dan tali pengikat di bahagian belakang. Baik. Okey, semua kepingan pola ni perlu disediakan oleh murid-murid sebelum kerja-kerja menjahit. Baik. Okey, kemudian okey, dah siap tu kita dah potong dia, kita dah potong, kita dah buat sun atau pola di atas fabrik, mm -hmm. tu kita kita buat Aa, kita potong favorite mm -hmm. dah potong favorite inilah proses yang seterusnya oh. menjahit kemasan tepi ha kalau tak jahit tepi nanti kain tu berjerumbai ya yeah, betul okey ah menyedia dan menjahit penghilang gelembung ha penghilang gelembung tu langkah yang pertama sekali mm -hmm. Inilah kita buat keduk dulu keduk, keduk lepas ni hmm. ah keduk keduk ni kena buat itu langkah yang pertama sekali mm -hmm. kena ingat sampai bila-bila langkahnya ialah menjahit penghilang gelembung, gelembung. Uh, yang seterusnya ialah menyedia dan menjahit belah Belah tu yang belakang tadi lah Yang belakang tadi Okey uh, Mencantum bahu mendatang dan skirt uh, Mencantum bahagian atas dan bawah Bahagian bawah baju, uh, baju. Kemudian mencantum kelim rusuk uh, Mencantum bahagian belakang dan bahagian hadapan Menjahit tali riben di pinggang di belakang tu. Uh -huh. Okey, kita settlekan tu. Kemudian menyedia dan mencantung kolar. Ha, cola. Kalau tak ada kolar, kita buat lepek berbentuk. Mhm. Uh -huh. Okey, mencantum kelim bahu, kelim bahu. Yeah. Kemudian menyedia dan menjahit lengan gelembung, uh -huh. lengan menjahit kaf Cuff ni ialah yang berada di bawah lah selalu oh. Kalau kita tengok ke meja yeah. Ada di sini ah, cuff kan ada cuff, ah, right. Tapi pakaian kanak-kanak ni ada cuff di bahagian bawah tu Tapi uh -huh. baju yang saya bawa ni tak ada cuff yeah. ah, Sorry nah. Uh -huh. Okey, mencantum lengan ke lubang lengan Cantumkan lengan uh -huh. ni ke lubang lengan dengan bahagian badan dah Kemudian menjahit kelepet, uh, kelepet pada gaun ataupun Dan menjahit hiasan uh -huh. Kelepet tu bahagian bawah gaun Oh. Ah bahagian bawah gaun tu klepek. Ah baju yang ada pada nisa tu tak yang ada ini? klepek. Yang ini cikgu tak ada klepek. Tak ada klepek di bahagian ah, hujung. Ah yang dia. ni ada klepek dia. Selalunya klepek tu dijahit menggunakan mesin sajalah. Oh, baik. Ah sebab pakaian kanak-kanak ni kita tak boleh nak guna tangan sangat sebab dia kanak-kanak lasak. -kanak Betul. Kita perlu jahitan yang kukuh. Betul. Okey, dan seterusnya menjahit butang dan lubang butang. Hmm. Haris. Yang yang tu? Cikgu satu soalan boleh cikgu? Ah, contohlah kita ada satu gaun yang sangat comel di hadapan kita ni. Adakah di bahagian tepi ni dia kira kaf cikgu? Ah yang itu bukan kah Yang tu ah, pita jalur sarong, serong tepat ataupun ha. Ah, kun. Baik. Oh, ah. saya ingatkan inikah, ah, ini kaf. Ada... ada Bukan kaf yang ah, tu. Ha, baiklah ah. cikgu. Terima kasih. saya tertanya ah. tanya tadi. Terus saya tanya. Okey... Ah, Okey. Okay. Okay, yang hmm. sekarang ni ialah kemasan ah, dan hiasan ah, pakaian kanak-kanak. Kita menggunakan ah, penggunaan sulam tampal hias uh, uh, sulam tali. tanpa hias tali ribbon uh, pita break dan ropol oh. ha, depan tu tu adalah tu ha, yang ini tu. cikgu ha, tu hiasan lah ha, contoh kiri hiasan. Kiri hiasan baik ya okay. uh, hiasan untuk pakaian kanak-kanak hmm. kalau pakaian tu untuk aktiviti riada hmm. dia perlulah ringkas selesa betul uh, kalau pakaian tu pakaian tu untuk acara-acara uh, tertentu, acara -acara tertentu oh, ya, ha, macam ni sesuai cikgu cantik. Ya, kita gunalah hiasan ya. lebih cantik. Okey, kita dah habis. Sempat yes. tak kita nak masuk soalan satu? Ha, saya nak tanya dulu murid-murid di Google Meet. Adakah anda dapat mengikuti dengan baik? Okey ke? Boleh tak nak dengar suara? Kalau okey, cakap okey, cikgu. Okey cikgu. Okey cikgu. Ya. Yeah. <laughs> Saya risau cikgu maklumlah murid-murid kita ni tekun betul masing-masing berkot-kerot dah ingat balik tak apa yang telah dipelajari di sekolah sebab sekejap lagi cikgu soba nak bawa kita sama-sama ulang kaji. soalan-soalan ha, berkaitan dengan topik kita murid-murid di rumah diharapkan juga dah bersedia macam kalau ada keraguan boleh tanya soalan terus macam Nisa tadi. Ada nak nak tanya soalan ke terlebih dahulu? Kalau ada tak ada eh? okey. Oh, terbaiklah cikgu anak murid cikgu. Sudah terbaik. Gilin. Sebelum kita pergi kepada ulang kaji, menjawab-jawab soalan bersama-sama murid-murid di rumah, jom kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM kembali menonton sukses SPM 2021 di Didik TV KPM, masih bersama saya Nisa kita ada Cikgu Sobariah aka Cikgu Sobah dan juga murid-murid kita dari SMK, Datuk Syed Ahmad, Kolinerang Kedah, semuanya masih ok, masih double thumbs up semua iya, yeah. bersemangat dan seperti yang Cikgu Sobah sebutkan tadi, nampak ceria je murid-murid kita ni, kita tengok Cikgu lepas ni mereka ceria ke tidak, nak kena jawab soalan, jom kita masuk ke bahagian ulang kaji bersama-sama, silakan Cikgu Okey, Aa, tadi kita dah belajar semua tentang apa yang dijalankan di dalam kelas. Yeah. Sekarang setelah kita belajar, kita nak jawab soalan. Mm -hmm. Okey, soalan untuk SPM terbahagi dua. Bahagian A dan bahagian B. B. Sekarang ni saya nak masuk dulu bahagian A. Baik cikgu. Bahagian A ni soalannya, soalan yang arasnya rendah, mm -hmm. mudah saja. Aa, untuk... Kertas SPM nanti jumlah soalan adalah 14 hingga 15 soalan mm -hmm. dan markah untuk bahagian A antara 2 hingga 5 markah untuk satu soalan. Okey, sekarang ni untuk modul pakaian kanak-kanak uh, saya bawa 7 soalan. Kalau sempat kita habiskan 7 soalan Boleh cikgu, kita cuba. Okey, kita teruskan dengan soalan yang pertama. Contoh Silakan cikgu. Okey, sekarang ni uh, saya nak baca soalan dulu. Boleh. Rajah menunjukkan Raja 1 menunjukkan gaun kanak-kanak yang telah siap dijahit Berdasarkan Raja 1, labelkan empat ciri yang terdapat pada pakaian kanak-kanak ini ha, Satu jawapan telah pun diberikan ha, Satu dah jawapan. ada ha, Jawapan dah ada Okey, sekarang ni empat lagi Siapa nak jawab? Siapa nak cuba jawab, kita boleh mulakan Okey, Alicia boleh tak anda jawab di bahagian tempat kosong yang bawah jawapan kaf tu? Silakan Hmm, yang bawah tu bahu mendatang. Bahu mendatang. Kita lihat dulu jawapan boleh cikgu? ah, oh, betul. Okey. Tani Alisha, adakah kita nak tanya rakan yang lain cikgu? Dia yeah. ataupun nak jawab semua? Ah, ha, boleh Alisha. Boleh? Silakan. Ah, uh, bawah mahu mendatang penghilang gelembung ataupun kedut lepas. Baik. Okey. Kanan okay. atas lengan gelembung. Mhm. Uh -huh. Okey. Kanan bawah reben biasa. Okey, ribbon untuk hiasan. Yeah. Ha, hiasan kita tu tadi ada ribbon adalah hiasan. Hiasan. Okay. Jadi Alisha telah mendapatkan empat markah, markah penuh. Tahniah. Tahniah. <coughs> Okey, kita teruskan dengan soalan yang kedua. Baik. Ha. Tadi kita belajar tentang fabrik yang mm -hmm. digunakan. Sekarang soalan pula tentang fabrik yang digunakan. Ya. Yeah. Pemilihan fabrik yang sesuai sangat penting dalam pembuatan pakaian kanak-kanak. Agar pakaian selesa dipakai. Hmm. Tuliskan dua jenis fabrik yang sesuai digunakan. Ah ha, dua ni saja dua yang sahaja. Dua saja. Yang kita belajar sahaja. pun memang ada dua. Siapa nak jawab? boleh angkat tangan. Siapa? Izuna, silakan Izuna. Apakah jawapan-jawapan anda? Satu fabrik kapas, hmm. okay. kapas. kapas dan fabrik linen. lihat jawapan betul ke cikgu? Fabrik kapas dan fabric inat betul dua markah tahniah okey uh, saya tambah sikit lah yang hmm. ni ya lah. okey uh, selain daripada fabrik ni ada lagi fabrik yang sesuai hmm. contohnya poliester tetapi poliester ni uh, dia dari segi keselesaan tu ada keselesaan tetapi kurang sedikit Kurang sedikit. Uh, jadi kalau dia tanya paling sesuai ini paling paling sesuai. Hmm. Tetapi jika diminta untuk mencadangkan fabrik yang lain, murid-murid boleh jawab fabrik yang lain yeah. dicadangkan. Baik. Kalau dia dah diberi fabrik kapas dan fabrik linen ini, baik cikgu. Ah boleh. Ah ha, boleh catatnya fabrik. Banyak, tips fabric, banyak ha. jenis fabrik. termasuklah sutera ke apa ke. Ha. Aa, boleh. Kita ikut acara yang yang nak sesuai. di aa, yang hendak dipakai tersebut. Okey. Okey soalan yang ketiga mm -hmm. ah, Yang ketiga Okey rajah dua Menunjukkan sa salah satu ukuran badan Yang diperlukan untuk menerap pola gaun Kanak-kanak Senaraikan bahagian badan yang lain yang perlu diukur. Ha, tadi saya dah terangkan dah. Ya, betul. Ha, ada banyak. Uh, ada ada lebih enam. kurang saya rasa satu, ada 6 Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha. Ha, sekarang ni saya tanya empat saja. Empat sahaja. Ha, boleh boleh uh, jawab lima lagi selain daripada yang tu. Baik. Okay, siapa sekarang nak siapa jumpa. nak jawab? Saya tadi saya rasa saya nampak Iman angkat tangan. Ha, Belum tanya Iman. soalan dah angkat, angkat tangan. Silakan Iman. Iman tengah angkat tangan. <laughs> ya, Iman. jawab um, satu. Satu keliling leher. Uh -huh dada, baik, labuh baju, labuh hmm. lengan. Labuh. Okey, keliling leher, dada, labuh baju dan labuh, labuh lengan. Lengan. Okey, betul 4 markah. Empat markah. Marka. Hebat-hebatlah murid-murid kita hari ini, cikgu. <laughs> okey, tahniah-tahniah. Soalan yang berikutnya. Hai, hmm. sebab tu cikgu kata bahagian A ni lebih mudah. Lebih mudah. Ha, okey, lebih mudah. Okey, kita tengok ah Jangan kata mudah ha, Sekarang lemak. dah sampai ha. soalan yang susah sikit Baru nak senang hati cikgu ha, ha, Okey, sekarang ni Raja 3 menunjukkan proses pengubahsuaian pola mm -hmm. Pola lengan gelembung bagi menghasilkan pakaian kanak-kanak ha, Pola daripada lengan yang biasa menjadi lengan gelembung, gelembung. Hmm. Okey, berdasarkan Raja 3 Susun semula langkah pengubahsuaian pola lengan gelembung mengikut Ah uh, tertib yang betul. Ha hmm, kita baik. nak susun balik langkah telah pun diberikan. Hmm. Kita cuma nak letak jawapan yang satu dua, je. Sahaja. Urutan saja. Ha. Urutan sahaja. Baik. Tetapi ah ha, tetapi uh, cikgu. untuk soalan begini, hmm. andai kata tersalah langkah yang pertama, hmm. maka kita akan kehilangan semua markah semua Mungkin. markah mungkin kita akan kehilangan markah Jadi soalan begini sangat-sangat penting. Betul tu. Ha, langkah ni jangan langkah pergi langkah kedua dulu terus rosak yang lain. Mm -hmm, betul okay, tu. Okey, jadi yang penting sekarang ni langkah yang pertama. Siapa nak jawab dulu ha, ni? Siapa yang nak jawab ni? Siapa yang, yang, yang ni? tahu jawapan ni agak agaknya Okey, okay. langkah yang pertama dulu. Yang mana langkah yang pertama? Syazal, silakan. Langkah pertama. Langkah pertama. Bid <coughs> Gunakan pola lengan yang telah siap di draft. Okey, kita gunakan pola lengan yang telah siap di draft. Ya. Yeah. Okey, kita ambil pola yang telah siap di draft mm -hmm. tu. Kemudian kita kita guna pola tu uh. untuk mengubah membuat pengubahsuaian. Okey, yang seterusnya langkah yang kedua. Yang kedua, lukis empat garisan ubah suai, gunting garisan tersebut. Okey lukis empat garisan pengubah suaian. Mm -hmm. Lepas lukis tu gunting. Gunting. Ah kita jadi pecah jadi empat keping lah nanti. Mm, okey seterusnya yang ketiga jarakkan setiap kepingan pola dengan memasukkan le lebar lebar Okey lebar dua okay, oh, hingga tiga cm. Baik okey ah uh, uh, jarakkan jadi selepas kita potong tu kita letakkan di atas kertas uh -huh. kertas pola yang lain lepas tu kita tampalkan keempat-empat tu dengan jarak 2 cm antara satu kepingan dengan satu kepingan Baik. sebab kita nak lebarkan dia okey seterusnya okey uh, nah, naikkan 2 cm untuk membentuk kedutan di kepala lengan naikkan 2 cm untuk membentuk kedutan di kepala lengan okey betul kita naikkan okay. sikit. Okey, yang seterusnya. Yang terakhirlah. Yeah. Ada jawapan dari situ. Bentukkan semula kepala lengan dengan, dengan kemas. kemas. Ha, kita lukis semula. Mm -hmm. Dan jadilah pola kita yang baru. Ha, itu pola ha, lengan gelembung. Baiklah. Tapi memang betul lah kan, Cikgu Soba. Kalau lakar pertama, pertama tu dah salah, hmm. seterusnya itu mesti... Dah tak betul dah ha, Dah lari dah ha, bila. Oh, Urutan ha. dia Sebab kalau langkah pertama tu Kita dapat yang betul InsyaAllah kita akan dapat yang betul lah Yang seterusnya okay. Baiklah Jom cikgu kita tengok soalan seterusnya Okey soalan seterusnya Soalan yang kelima Yang ni susah juga ha, Susah ha. juga Alamak macam mana ha, ni Macam mana <laughs> ni Okey Yang tadi dia suruh kita atur Sekarang dia suruh kita lukis Berdasarkan rajah tu Okey mm -hmm. Rajah empat menunjukkan Langkah cantuman bahu mendatang dengan gaun bawah pakaian kanak-kanak. Okey, bahu mm. menatang maksud dia bahagian atas yeah. nak cantum dengan bahagian bawah. Mm -hmm. Okey, ha tuliskan langkah mencantum di dalam ruangan jawapan yang disediakan. Ha ni langkah dia 1 2 3 4 dah diberi. Ya. Yeah. 1 2 3 4 5, 5 markah. Ha. Kan nak tuliskan balik proses tu proses di sini. Proses dia. Ya. Yeah. Kita nak menulis. Siapa nak jawab? Siapa tahu ni? Siapa ingat semua? Ha Jani. Ha, ha dia angkat tangan okay. perlahan, Dia angkat tangan silakan <laughs> Jani. Jawapan-jawapan anda. Satu, temankan bahagi, temukan bahagian hadapan gaun dengan bahu mendatang pada garis pemadan. Mm -hmm. Okey, temukan oh. bahagian hadapan gaun dengan bahu mendatang pada garis pemadan. Okey. Kita temukan atas dan bawah tu ya. Ha, -ha. Langkah okay. kedua je ni. Dua, sematkan dengan peniti, jelujur dan jahitan mesin. Baik, seterusnya. Tiga, terbalikkan bahu mendatang ke atas kan dengan seterika sebelah luar bahu mendatang ke atas. Lima, jahit tindih di bahagian bahu mendatang. Ah, ha, okey. Ini langkahnya. Jadi semua betul cikgu ya? Ah, ha, betul, betul. Semua betul. Lima markah untuk Jenny. Tahniah. Ha. Juga tahniah tadi Syaza dapat menjawab dengan baik. Ah, ha, okey. Jom kita okay, nak okay, pergi. Okey, soalan yang keenam. Soalan hmm. betul salah. Rajah lima menunjukkan kaedah menyusun atur pola di atas fabrik bagi selai kanak-kanak sebelum proses menggunting. Febri, berdasarkan pernyataan berikut, tanda betul bagi pernyataan yang betul atau salah bagi yang tidak berkaitan pada peta yang disediakan. Okey, siapa boleh baca laju-laju? Ha, saya nak jawab yang pertama dulu boleh cikgu? Boleh, susun yang? pola kecil terlebih dahulu betul atau salah? Uh, salah. Salah, salah. Tertengok betul. Okay, betul oh, Okey, okay, seterusnya. Yang ha, siapa? Aisyah, cepat. pola yang susun hendaklah mengikut arah tanda arah lurus pola yang betul. Jom. Betul. Betul, kita lihat. Okey, betul. Betul, seterusnya. Olah yang mempunyai tanda lipatan perlu diletakkan pada lipatan fabric, betul? Baik. Betul. Fabric boleh diangkat semasa menggunting salah. Okey, salah. Ya, jadi empat okay. markah untuk kita berdua. <laughs> <laughs> Okey, berkongsi markah. Okey, soalan yang terakhir untuk bahagian A. Uh -huh. uh, kemasan dan hiasan pada pakaian kanak-kanak akan menjadikan pakaian itu lebih cantik dan Menarik. Di samping itu, pakaian tersebut juga akan mempunyai nilai yang lebih tinggi. Yeah. Jadi harga yang mula-mula tak ada hiasan harga rendah, uh. masuk hiasan terus uh, harga terus. naik tinggi. <laughs> Okey, berdasarkan nyataan di atas, senaraikan kemasan dan hiasan yang dijahit pada pakaian kanak-kanak. Siapa nak cuba? Kita ada tiga jawapan. Ah, ha, Alicia, silakan Alicia. Saya dah buka satu jawapan. Ha, satu Bonus. dah diberi. Sulam tanpa hiasan. Eh, sulam tanpa hias. Yang kedua dan ketiga, Alicia, silakan. Mm, ribbon, atau tali uh -huh. ropol. Ha, ribbon atau tali dengan ropol. Ah, atau tali dengan ropol. hanya yeah. ropol. betul. betul. Terima kasih Aisyah. Okay. Kita teruskan dengan bahagian B? Uh -huh. Boleh cikgu. Okey, bahagian B ni soalan dia uh, agak sukar. Aras uh -huh. uh, dia bukan bukan nak cakap sukar uh -huh. tapi dia lebih kepada uh, pelajar tu lebih memahami uh -huh. uh, sewaktu so amali di dalam kelas. Okey, jawapan-jawapannya. Okey. Yang ni soalan ni saya dah pun beri pada murid-murid uh, saya. Uh -huh. Saya dah bagi pada murid sebelum datang ke sini. Yeah. Jadi jawapannya nanti akan ada jawapan. Jangan terkejut ya jawapan uh -huh. anda ada di sini. Kola atau kemasan garis leher merupakan salah satu ciri yang terdapat pada gaun kanak-kanak. Uh -huh. Rajah enam adalah salah satu contoh kola yang telah dijahit tersebut. Ini kola Peter Pan tadi. Yeah. Ha, kola Peter Pan. Berdasarkan penyataan rajah yang diberikan... Jawab soalan yang diberikan di bawah A. Tuliskan nama dua kemasan garis leher yang lain mm -hmm. Yang boleh digunakan pada gaun kanak-kanak yeah. Dua kemasan selain daripada Kolor tersebut Baik Okey Cadangkan dua bahan hiasan yang boleh digunakan di bahagian leher Di bahagian garis leher gaun kanak-kanak mm -hmm. Dan yang ketiga ialah lukis dan warnakan dengan kemas Salah satu kemasan garis leher berdasarkan soalan A tadi uh -huh. uh, Tadi kita pilih kan Lepas Betul. tu dia kata uh, berdasarkan soalan A ni kita pilih uh, Untuk melukis uh, dan warnakan Enam markah Okey itu uh -huh. kita nampak kan Betul? soalannya kan uh -huh. uh, Dua markah, dua markah, enam markah Okey kita tengok yang pertama uh, Tuliskan, okey siapa nak jawab Siapa uh, nak jawab Asal mencemburui uh -huh. kita uh, Aisyah okay. silakan Aisyah Aisyah tuliskan dua. nama dua kemasan garis uh -huh. leher Silakan Aisyah satu koler simpel hias, uh -huh. Dua lapik berbentuk. Okey, koler okay. simpel hias uh -huh. dan yang kedua ialah lapik, lapik berbentuk. berbentuk. Terima kasih Aisyah. Okey, yang B, siapa nak jawab? Soalan B, silakan. Siapa tu? Ada nak jawab soalan B. Cadangkan dua bahan hiasan yang boleh digunakan di bahagian garis leher kanak-kanak. Hmm. Bahan hiasan. Bahan hiasan. Untuk bahagian garis leher kanak-kanak. Kalau tak ada yang jawab saya nak jawablah cikgu saya ah, cuba. Ah, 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 saya ya, rasa ya, tadi cikgu ada sebutkan kita boleh gunakan renda ah, dan ha. kita boleh gunakan pita brick. Betul tak cikgu? Kita tengok jawapan. Betul. Eh betul. Ha, betul. Ya. Ha. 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 Okey, cadangkan dua bahan hiasan yang boleh digunakan di bangsal ya. Eh? Mm -hmm. Okey, renda dan pita brick. Okey, yang ke yang seterusnya lukis dan warnakan dengan kemas salah satu kemasan gelas leher yang dipilih tersebut. Yeah. Okey, sekarang ni ini jawapan siapa? Ha. Nampak jawapan tak ni jawapan ni? siapa ni? Ah, Lisan ada orang yang senyum warna oh, biru. dia punya jawapan. Okey. Okay. Baik, seterusnya kita lihat. Okey. Okey, kola simple hias. Kola simple hias. Okey, namanya ialah kola simple hias. Dia hmm. boleh kan, garis leher yang yang boleh digantikan dengan garis leher tadi. Hmm. Kita ambil yang ni. Okay. Baik. Ha. Okay. Kalau ada yang dah lukis tu boleh tak angkat siapa punya lukisan? Ha, ah, ah. ini adalah jawapan-jawapan yang yang dia hantar melalui online dekat saya di dalam kelas. Okay. Oh cantiknya lukisan ah. mereka, cikgu. Ha, ah, itulah. Ini lukisan siapa ya? Boleh tak? Ha, ah, sila acquire lukisan siapa kat ini. Janganlah malu-malu. <laughs> saya nak Adi tanya punya. Alisha. Alisha ada lukisan Alisha dengan Alisha tak? Kalau ada <laughs> boleh tak kongsikan? Perempuan nak suruh bawa. Ha. Ah. Okey, ha ni jawapan wow. lagi. Dan yang kecil ni mesti jawapan yang paling yang paling uh, comel. Pelajar saya yang paling kecil. Siapa ya? Semuanya <laughs> semua nampak kecil dia dalam kamera oh, ni cikgu. Yeah. Okey, Syazal. <laughs> <laughs> Kalau yang macam ni cikgu, ini uh, contoh kolam yang ha, macam ni, lah, ropa, ha, seperti yang ropol di atas ha, ni. Ropol. Ha. Wah, ni macam saya saya je cikgu. Eh, bukan ni kanak-kanak. Ha, ni baju kanak-kanak. Ingatkan saya saya tadi. Ah, ha, jadi ni boleh ha, tengok. Ah, okay. ha, kalau mungkin ada yang di rumah kan tiba-tiba haa ha, lah ambil baju adik tengok, tengok, tengok collar. Ah, ha, ini adalah contoh-contoh collar. Yang ini tadi, cikgu. Ah, ha, yang, yang macam tu, ni ha, pita jalo serong tepat. Dia lapik ha. saja. Dia, dia kita jadi kun sahaja di situ. Okey, baik. Jom cikgu kita pergi ke soalan seterusnya. Okey. Soalan yang kedua ni soalan terakhir ni. Mm -hmm. Okey. Rajah tujuh menunjukkan lakaran idea gaun kanak-kanak yang akan ditempah oleh Ibu Sofia. Baik. Sempena hari jadinya yang kelima mm -hmm. pada bulan hadapan. Berdasarkan rajah tujuh, jawab soalan-soalan berikut. <coughs> kita pergi kepada soalan A. Lakarkan kan pola badan hadapan gaun kanak-kanak tersebut. Ini hmm. nak pola bahagian hadapan saja. Ya. Yeah. Pola asas badan diberikan sebagai panduan. Mm -hmm. Bahagian kepingan pola yang perlu dilakar ialah bahu mendatang hadapan, hadapan dan skirt, skirt hadapan, hadapan sahaja. Okey, kita tengok pada rekaan tu. Ha, berlainan daripada rajah sebelum ni. Yeah, betul. Sebelum ni belah tu di, di bahagian belakang. belakang. Uh -huh. Tapi sekarang ni belah tu telah dibawa ke bahagian, bahagian hadapan. Depan. Ha, jadi kita kena kita kena alert dengan belah yang diberi hmm. di hadapan belah pula bukan di atas saja dari ya. atas sampai ke Bawah. Ke bawah, betul. Ah. Cikgu, kita boleh bacakan dahulu soalan B dan C. Ah, B, senaraikan dua ciri yang terdapat pada pakaian tersebut. Baik. Dan C, cadangkan dua aksesori yang boleh dipakai bersama gaun tersebut. Baiklah. Aksesori. Hmm, aksesori. Ah, ah, aksesori. Kita ada terma-terma yang digunakan di situ. Dan kita dapat lihat soalan A, dia ada enam markah. Soalan B, dua markah. Dan soalan C juga, kita perlukan uh, dua jawapan yang untuk memenuhi dua markah tersebut. Saya mengharapkan murid-murid di rumah semua bersedia dengan jawapan masing-masing kerana selepas ini kita akan semak jawapan dari murid-murid kita di Google Meet. Jom kita berinteraksi seketika. Jangan ke mana-mana. Janji tahu kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 Direct TV KPM. Terima kasih kerana masih menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa kita ada Cikgu Sobaria aka Cikgu Sobah dan juga murid-murid dari SMK Datuk Syed Ahmad Kuala Nerang Kedah. Ha sebentar tadi kita dah pergi kepada soalan bahagian A bagaimana nak menjawab bentuk soalannya dan sekarang kita nak pergi kepada soalan bahagian B di mana kita akan semak sama-sama jawapan kepada soalan yang telah kita bacakan ataupun kongsikan sebelum kita beri rehat sebentar tadi. Jom Cikgu kita sama-sama semak jawapan kita. Silakan. Okey. Tadi cikgu dah bagi soalan. Mm -hmm. Kemudian rehat. Kamu, cikgu rasa kamu dah mencari jawapan kepada yeah. soalan tersebut. Okey. Sekarang kita tengok yang pertama. Aa, melakar pola bahagian hadapan. hadapan. Okey. Okey. Lampiran. Lampiran. Hmm. Ini telah pun diberikan di dalam soalan jadi hmm. kamu boleh jadikan ini sebagai rujukan. Baik. Ha, dia bagi lampiran dia ada dua pola yang akan diberikan. Jadi hmm. kamu kena pilih salah satu. Hmm. Soalan tadi tanya bahagian hadapan, cikgu hadapan. Jadi bahagian hadapan kita kena ambil bahagian badan hadapan. Hmm. Jangan ambil badan belakang. Ah ha, nanti salah jawapan kita tu. Kalau dah salah menjawab tu maknanya kita akan kehilangan markah, cikgu. Kita akan dapat kosong. kosong. Okey. Sekarang ni kita ambil badan hadapan. Uh -huh. Okey. Yang ni memang dah, dah diberi ya. Uh -huh. Okey. Kita ambil badan hadapan. Lepas tu kita just buat pengubah okay. pengubahsuaian. Okey. suaian. Bahu mendatang. Okey. Bahu mendatang ni kita just ambil. Potong separuh uh -huh. di bahagian atas dia. Selalunya bahagian uh, yang kita ambil tu dia berada uh, bawah sikit daripada. Uh, hmm. uh, di lubang lengan. Ha, lebih uh -huh. bawah. 2 cm di bawah mm -hmm. lubang lengan. Okey, berdasarkan rekaan juga tapi kalau kita tengok soalan tadi rekaan dia lebih tinggi. Mm -hmm. Ah boleh saya pusing balik ke tengok boleh, soalan? Boleh cikgu. Okey, kita tengok ni aa, dia dia punya bahu mendatangnya lebih tinggi. Ah lebih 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 banyaklah macam uh -huh. ni lebih banyak kan. Jadi aa, dia kita boleh rendahkan lagi lah. Dia punya skirt bawah dia. Baik. Okey, ha sekarang ni kita lukis bahu mendatang. dan untuk untuk ni untuk untuk uh, pola kita ni jangan lupa masukkan tanda pola tanda pola nama pola gunting berapa keping hmm. dan tanda ira tanda ha. ira ha tanda ira okey ini bahagian atas bahagian bawah macam tu juga ha ni bahagian ni bahagian untuk penghilang gelembung kita hmm. dekat lepas kita keluarkan jangan lupa belah belah yang diberi di bahagian hadapan tadi kita yeah masukkan juga di dalam pola. Okey, hmm. seterusnya. Ha, yang ni siapa nak jawab? Soalan B senaraikan Soalan B, senaraikan. Ha, tadi cikgu suruh cari dah jawapan waktu rehat tadi. Ha. Siapa boleh jawab soalan B senaraikan dua ciri okay, yang terdapat Izuna. Izuna pada katak katak. Ha, silakan Izuna, jawapan anda. Um, belak kelepek sama lebar dengan kedut lepas kita lihat hmm. cikgu betul ke dapat tak dua markah betul, ni dekat Izola ni betul betul, betul. tanya okey belah klepek sama lebar tadi yang depan tadi mm -hmm. kan, dan dan lepas tu bahagian nilah lah yeah. okey oh, okay, dua aksesori satu tali pinggang saya ha. bagi yang dua berikutnya yang siapa boleh nak dipakai bagi bersama gaun siapa nak cuba iman ha. baik sungguh cikgu sumpah dah bagi dah satu jawapan dekat ha. situ dah Apakah bagi yang satu, satu jawapan. lagi tu iman Mahkota hiasan atau rantai leher Ah, kita tengok ah, betul tengok. ke? Betul. Ah, tengok betul. ni. Betul. Patung kita pun pakai rantai leher. Yeah, ah, ya. Sebagai hiasan dan hmm. juga mahkota. Hmm. Ah, Okey. Sebab saya rasa ini berkaitan juga dengan soalan yang uh, pertama tadi di mana kita perlu uh, mengikut kepada kata kunci di mana pakaian ini akan dipakai pada majlis hari jadi. Ya, betul, betul tak Encik Goh? Ya. Ya. Ah, ah. Jadi rantai leher, mahkota sesuai lah ya. ah, dengan aksesorinya. Baik. Terima kasih ah. Iman. Okey, dah habis soalan kita. Dah, habiskan, yeah, Wah, dah habis ke cikgu? Ya, dah habis. Saya seronok sungguh belajar hari ni bermacam-macam yang telah kita dapatkan. Di mana dari awal tadi kan cikgu, kita telah bincang sekali lagi ciri-ciri gaun kanak-kanak, fabrik yang digunakan tadi kita tahu ada dua yang paling selesa kapas dan linen. Mm -hmm. Ah dan kita pergi kepada ukuran, draf pola, kita pergi kepada proses cantum pakaian serta kemasan dan hiasan. Sebelum kita akhiri dan merumuskan apa yang kita belajar pada hari ini kan Cikgu Sobah saya ada soalan lah nak tanya. Pada murid-murid kita ni. Ha. bersedia lah ya soalan spontan dari Bukan Nisa boleh ya. Saya nak tanya Alisha. Ha, hai Alisha. Saya nak tanya Alisha. Alisha rasa mata pelajaran ni atau topik ni susah tak bagi Alisha untuk fahami? Hmm, tak kalau tak fokus dalam kelas, tak ikut apa yang cikgu ajak, benda tu jadi susah lah. Ah, ha, ini pun satu tips juga kan cikgu sombong kan? Ya, betul. Kalau tak fokus, kalau tak ikut betul-betul jadi susah. Jadi kalau ikut dan fokus jadi apa, Alisha? Ha, benda apa? Kalau kalau kita ikut dan kita fokus, jadi apa? Kita pandai ha, jadi lebih mudahlah uh. ha terkesima pula beliau ha maaf ya Alisha spontan pula soalan kita terima kasih saya nak tanya pada Jani ha, ah setakat ni Jani dapat mengikuti dengan baik tak apa yang dipelajari dengan rakan-rakan uh, yang lain baik ha, baik boleh eh boleh jawab eh yakin tak agak-agak untuk SPM nanti akan datang nanti. Yakin. yakin. Mereka yakin. Saya nak minta sedikit tips ataupun kata-kata peringatan lah... ...daripada Cikgu Soba kepada murid-murid sedang menonton kami di Didik TV. Silakan Cikgu. Okey. Uh, untuk tips yang saya nak bagi ni... Mm -hmm. uh, ...tolong fokus pada soalan... Yeah. ...dan jawab soalan berdasarkan markah yang diberi. Hmm. Kalau dia bagi tiga markah, pastikan jawapan kita tu ada tiga. Ada tiga. Jangan, jangan kurang. Hmm. Kalau kurang tak dapat... Maka tiga tu. Yeah. Ha, kalau uh, soalan tu uh, kamu rasa confused, mm -hmm. waktu nak menjawab soalan Betul? tu mm -hmm. skip dulu. Kita jawab mm -hmm. soalan yang lebih mudah. Yeah. Ha, kemudian baru kita teruskan dengan soalan-soalan uh, yang kita kita ulang balik soalan tu. Baiklah, ha, cikgu sobat telah berkongsi ha. pelbagai tips dan juga bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan yang telah kita lakukan ulang kaji bersama-sama tadi sedikit uh, ucapan. Cikgu Sobat untuk calon-calon SPM 2021 yang sedang menonton sekarang. Silakan cikgu. Okey, uh, saya harap kamu boleh jawab dengan betul. Uh, selain daripada menjawab, kamu juga boleh uh, menghayati tajuk kita ni dan uh, untuk peperiksaan nanti jangan skip soalan satu pun. Uh, nanti mm -hmm. kalau skip soalan uh, markahnya hilang. Yeah. Itu je yang cikgu nak pesan. Baik, yang penting lakukan ulang kaji dan latihan pengukuhan. Ha, sebut pasal latihan pengukuhan cikgu, bagaimana murid-murid nak mendapatkan bahan pembelajaran dan juga latihan pengukuhan untuk mereka lakukan di rumah. Okey, soalan-soalan boleh dapatkan di portal Delima, Sumberku. sumberku. Baiklah, murid-murid boleh ke pautan yang tertera di skrin anda boleh pergi ke pautan tersebut untuk latihan pengukuhan dan mantapkan penguasaan anda di dalam topik ini, mata pelajaran, rekaan dan jahitan pakaian. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Sobariah dan juga murid-murid dari SMK Datuk Syed Ahmad Kuala Nerang Kedah. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami dan terima kasih kerana dapat menjawab soalan dengan baik dan membantu Nisa juga serta membantu Cikgu Sobariah di sini. Terima kasih. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM 2021. Dan saya harapkan akan berjumpa anda di masa akan datang. Terima kasih sekali lagi semua. Terima kasih semua yang menonton Didik TV KPM. Kita jumpa lagi. Saya Nisakir. Assalamualaikum. KPM